cepat gini. Betul. Huh? Nah, uh, dia punya ni. Yang apa yang dah ni. Tolong ok? Tolong no, Aisyah Nak apa Ada yang watching, ramai tak yang watching Hmm ke okay, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, alhamdulillah uh, untuk sesi FB live pada malam ini uh, kita nak cerita pasal topik pengurusan harta dan pusaka tuan-tuan uh, dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian sesiapa yang ada yang menyaksikan uh, live ini sila komen supaya kita boleh tengok berapa ramai orang yang melihat live ini Uh, boleh komen kita bagi masa 2 3 minit untuk lagi ramai sahabat-sahabat kita untuk tengok sesi ini. Ah uh, tuan-tuan dan puan-puan ah puan Nurul Akma Misrun uh, boleh komen uh, puan Nurul Akma assalamualaikum uh, selamat datang ke SBFB live kita untuk topik yang seterusnya. Okey. So kita tengok uh, dua minggu lepas Assalamualaikum Puan Nurul Akma uh, Selama uh, Abdul Musyawir uh, Oh ni lah tepi rumput ni gambar sama ni Oh ni lah ni lah tepi rumput ni tiap, tiap minggu tengok ni Alhamdulillah share kan Kita boleh share kan Ada tujuh orang Ada dua ada tujuh ke sepuluh orang yang watching ni Boleh komen Untuk kita tengok berapa ramai Berapa ramai yang bersama-sama dengan kita malam ni Topik pengurusan harta pusaka uh, Topik Uh, Cik Fazli Syafiq. Assalamualaikum, selamat datang Cik Fazli Syafiq. Uh, untuk sesi FB Live kita yang ini. Uh, saya rasa suara kita dah tak ada masalah lagi. Sound sound saya rasa clear. Okay, jadi saya tak nak ulang pasal sound, apa, sound system dan sebagainya. So kita nak khusus kepada topik pengurusan harta pesaka kita pada malam ni. Uh, topik ni sebenarnya kalau tanya saya topik ni agak berat Uh, tetapi saya uh, apa ni kita cuba kita cuba a uh, ringkaskan serengkas-ringkasnya supaya tuan-tuan boleh nampak dan boleh faham tentang pengurusan harta pusaka di Malaysia. Uh, Puan Shafina Soslan, assalamualaikum, selamat datang ke Wasya Shop. Okey. So kita uh, tunggu 2 3 minit lagi sahabat-sahabat kita, tolong sharekan supaya lebih ramai lebih ramai yang saksikan kita punya live. Uh, pada malam ini. Topik yang agak penting, dua uh, tiga minggu lepas kita dah kongsikan beberapa topik uh, yang pastinya topik itu Alhamdulillah memberi manfaat kepada tuan-tuan yang mendengar. Siapa yang belum dengar boleh uh, tengok dalam FB page kita, uh, boleh dengar lagi sekali cerita tentang wasiat, cerita tentang tips-tips pengurusan harta dan rancang harta pusaka. Uh, so boleh dengar Uh, untuk topik-topik yang sebelum ni. Okey. So ada lagi sahabat-sahabat kita yang masuk tolong komen, insya-Allah boleh kita tengok berapa ramai orang yang menyaksikan live ini. Uh, dalam list saya ada lebih dalam 20 20 orang dalam 17 ke 20 orang. So sesiapa yang masuk boleh kita kongsikan uh, topik yang agak berat tapi insya-Allah kita cuba simpulkan supaya tuan-tuan dan puan-puan faham. Okey. Uh, harta pusaka terbeku disebabkan tiga sebab cabaran-cabaran harta pusaka ini uh, Yang ini saya kongsikan pada minggu pertama uh, Kemudian kita ada minggu kedua kita cerita tentang wasiat uh, Minggu ketiga kita cerita tentang saya kongsikan dengan tuan-tuan tentang tips uh, Merancang urus dan rancang harta uh, Dan hari ini saya akan uh, cerita dengan tuan-tuan Dan kesemua apa yang kita cerita sebelum-sebelum ini -sebelum kita akan cuba masukkan dalam topik hari ini Sebab topik sangat besar Topik pengusaha-pengusaha ni dia sangat besar Dia cerita tentang bagaimana Harta kita nak diuruskan Dan sebagainya Tapi dia ada step-step dan dia ada flow-flow dia So uh, Sharekan dulu Sebab ramai orang yang melihat Live ini InsyaAllah Sama-sama uh, kita dapat manfaat untuk malam ini uh, Dan untuk tahun uh, Untuk tahun pula dah Untuk minggu hadapan insyaAllah kita akan pergi ke tajuk yang lain Uh, tapi tajuk pengurusan harta pusaka ni sebenarnya tajuk yang uh, sangat beratlah. Ah uh, puan Marosidhamio alhamdulillah jelas daripada yang tolong sharekan puan insyaallah uh, kita sama-sama dah dapat manfaat daripada apa yang kita nak kongsikan hari ini. Okey. Pengurusan harta pusaka satu topik yang agak berat, satu topik yang agak besar untuk kita. Cuma uh, cumanya hari ini paling simpelnya kalau kita nak uruskan harta pusaka yang paling mudah ialah kita kena tahu apa itu harta. Dan apa harta yang ditinggalkan oleh arwah. Barulah kita boleh cerita bagaimana kita nak uruskan harta. Sebab harta ni tertakluk di bawah beberapa kategori. Ini yang saya nak kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan. Okay? Kategori-kategori harta yang mana kategori-kategori harta ni uh, Cik Syafian uh, jelas dari ceras Alhamdulillah Sharekan Cik Safian, insyaAllah kita kongsikan manfaatnya sama-sama uh, Topik uh, mengenai pengurusan harta pusaka okay. Antaranya, yang paling penting sekali ialah kita kena kenal pasti harta-harta arwah Ini tips yang saya kongsikan sebelum ni, minggu lepas Ada beberapa tips yang saya kongsikan Kalau uh, apa tuan-tuan boleh tengok balik video yang sebelum-sebelum ni Saya kongsikan beberapa tips, sebenarnya tips itu sangat penting Untuk uruskan harta pusaka kita besok Antaranya ialah senaraikan aset dan yang kedua ialah senaraikan hutang. Yang ketiga pasti pastikan siapa waris-waris faraid kita dan yang keempat ialah uh, jumpa orang yang pakar untuk menguruskan harta pusaka kita kelak. Okey. So Cik Azmi Mukhalid daripada JB, alhamdulillah. Uh, ni semua sahabat-sahabat kita daripada JB tolong sharekan. Saya nak mula dah ni. Insya-Allah so lagi ramai lagi bagus, lagi banyak dapat manfaat. Okey. So topik mengenai pengurusan harta pusaka uh, yang saya nak kongsikan dengan tuan-tuan malam ini ialah kita kena pertama sekali kita kena kena kenal pasti apa harta yang arwah tinggalkan uh, barulah kita tahu apa apa kat mana tempat kita nak urus dan sebagainya sebab harta-harta ni tuan-tuan ter terbahagi kepada beberapa kategori antaranya ada harta yang boleh dicairkan melalui penama ada harta yang perlu dicairkan melalui surat kuasa mentadbir ada harta yang dicairkan melalui hibah dan sebagainya. So yang ni kita nak fokus untuk malam ni bagaimana kita nak uruskan a uh, apa ni pengurusan harta pusaka secara menyeluruh secara secara ni konsep asasnya. Okey. A uh, alor orang alusta jelas. Alhamdulillah, terima kasih uh, puan Nurul Akma Misrun uh, tolong sharekan a uh, kita ada lebih kurang dalam 20 orang yang melihat live ini. Uh, so kalau lagi ramai lagi bagus Sebab ni topik yang sangat penting uh, Kalau tanya saya topik ni Topik ni kalau kita nak cerita sebenarnya 3 hari 3 malam tak habis So saya diberi masa setengah jam Dah lah start lambat tadi ada technical problem kan Dah start lambat pula So saya nak cuba kompreskan Dalam tempoh 30-35 minit So minta share Supaya kita boleh fokus ramai-ramai Kita nak tahu tentang pengurusan harta pesaka secara secara menyeluruh. Saya kongsikan dengan tuan-tuan tadi, harta ini terbahagi kepada beberapa beberapa kategori. Antaranya ialah harta alih, harta tak alih dan ada harta yang dicairkan. Dicairkan ini maksudnya di di distribute ataupun diagihkan mengikut akta-akta yang telah tersedia dalam Malaysia. Okey, kita tengok yang pertama sekali apa ni harta-harta alih yang mana harta-harta alih ini uh, kategorinya ada yang di, uh, dicairkan melalui penama. So yang saya nak sentuh sekarang uh, yang pertama sekali yang saya nak sentuh ialah tentang tentang penama. Okey ini yang pertama sekali kita nak sentuh. Okey. Tapi sebelum kita pergi pada penama ni tuan-tuan, tuan-tuan kena kenal pasti dulu. Kena kenal pasti dulu. Uh, Puan Nolida Gani Okey, puan kena kena pasti, tuan-tuan dan puan-puan kena kena pasti dulu. Sebelum agihan harta pusaka dibuat, apa yang perlu diagihkan dahulu? Ini yang kita nak kongsikan awal sekali. Okey. Jika berlaku kematian, ni apa ni jika berlaku kematian, perkara pertama yang perlu diselesaikan adalah hak si mati. Itu perkara pertama yang perlu diselesaikan. Okey. Uh, puan Nur Ishak, selamat datang. Assalamualaikum. So perkara pertama bila berlaku kematian apa yang kita nak uruskan hak si mati dulu? Antara hak-hak si mati... ...di dalam harta pusaka yang telah ditinggalkan. Yang pertama ialah pengkebumian jenazah. Maknanya kena kebumi dulu jenazah. So, ini perkara yang penting. Maknanya tolak dulu daripada harta pusaka arwah. Puan Rempintan Pinky. Oh, susah betul nak sebut nama. Okay. So, perkara pertama... ...yang perlu dibuat ialah pengkebumian jenazah. Dan... Pengkebumian, pengkebumian jenazah perlu diambil daripada harta pusaka arwah. Itu adalah hak si mati yang perlu dijelaskan dahulu. Okay. So, pengkebumian jenazah, setelah kebumi jenazah dan sebagainya, apa lagi hak si mati? Kita nak tengok. Yang kedua ialah kita nak tengok hutang-hutang si mati. Ini juga perkara yang penting yang saya dah ulas dua minggu sebelum ni cerita pasal hutang dan sebagainya. Dan hutang ni pula tuan-tuan terbagi kepada tiga. Tiga kategori hutang. Yang pertama ialah hutang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, hutang kepada Allah. Yang kedua ialah hutang kepada organisasi. Yang ketiga ialah hutang kepada individu. So ini adalah hak si mati yang perlu diselesaikan dahulu sebelum pembahagian harta pusaka dibuat. Okay. So Hutang-hutang si mati terdiri daripada hutang kepada Allah SWT Apa contoh-contoh hutang kepada Allah SWT? Contohnya Jika ada puasa yang tertinggal Tolong bayarkan fidahnya Itu contoh hutang-hutang kepada Allah SWT Apa lagi? Contoh Belum buat haji Buatkan badal hajinya Jika Arwah belum menunaikan haji So ini contoh hutang-hutang yang perlu diselesaikan dahulu okay. Zakat Apa ni? Zakat jika cukup haul dan nisabnya kak arwah tak sempat bayar zakat so tolong bayar dulu melalui hutang si mati eh melalui uh, harta si mati okay. so ni hutang-hutang yang perlu dilihat oleh waris-waris sebelum kita nak uruskan pusaka arwah Okay, hutang organisasi ni biasalah hutang bank uh, hutang uh, apa ni hutang kepada Uh, apa ni institusi-institusi uh, kewangan yang ada hutang kepada along-along tuntutan nasab tuntutan nasab nasab tuntutan nasab pun hutang kan tuntutan nasab ni kita kena tengok kategori yang lain saya sentuh yang asas dulu saya sentuh yang asas dulu okey so organisasi biasanya bank bank dan sebagainya so ini adalah hutang-hutang uh, yang perlu dilihat Okay? Hutang individu ni biasa sahabat-sahabat lah hutang pinjam duit kawan RM50, pinjam duit uh, apa ni duit saya ke RM10 kalau saya tak halal pun mesti bayar lah. So ini antara kewajipan yang perlu di, dilepaskan dan iaitu kita panggil hak si mati. Dan apa lagi antara hutang-hutang si mati? Uh, selepas dah tolak semua hutang-hutang si mati, yang ketiga ialah harta sepencarian. Harta sepencarian ini tuan-tuan, dia dikira juga sebagai hutang kepada pasangan. Itu dipanggil harta sepencarian. Tetapi, harta sepencarian ini perlu dituntut. Dia tidak akan datang secara automatik. Okay, sebab banyak kita jumpa hari ini uh, bila berlaku kematian pada suami isteri klaim bahawa oh, oh, harta ni harta sepencarian harta ni harta sepencarian harta ni semua semua harta sepencarian okey so isteri-isteri kalau berlaku kematian pada suami, pastikan kamu dapatkan tuntutan itu. Di mana? Di mahkamah tinggi syariah. Untuk pastikan bahawa itu adalah hak harta sepencarian kamu. Dan dalam had si mati, harta sepencarian juga dikira sebagai hutang kepada pasangan. Sebab itu harta sepencarian ditolak dahulu. Okay? Selepas harta sepencarian, wasiat satu per tiga wasiat wasiat ni kita dah kongsikan dua minggu lepas tak silap saya mengenai wasiat okey so ini bukan wasiat yang melantik melantik pentadbir ya. ini wasiat yang membagikan harta kepada bukan waris ni wasiat satu per tiga ni kepada bukan waris sebab dia dianggap sebagai sebagai sedekah daripada si mati so kena selesaikan dulu uh, banyak kes kita jumpa hari ini bila berlaku apa-apa biasanya waris ni apa yang dilihat Biasanya hutang-hutang dia tak nampak. Dan biasanya yang waris nampak ialah harta yang arwah tinggalkan. Sebelum kita nak uruskan harta arwah, pastikan kita tahu apa hak si mati dahulu. Dan selepas itu, barulah kita kita bahagikan kepada waris-waris mengikut hukum fara'id. So ini adalah proses uh, pengurusan harta pusaka yang mana Penting untuk waris-waris tahu nak menguruskan harta pusaka, tengok lima ni dulu. Kalau lima ni dah selesai, insyaAllah lepas tu boleh cerita pasal nak bahagi harta macam mana. Faraid ataupun permuafakatan. Ada orang pernah tanya saya, nak bagi faraid ke nak bagi permuafakatan? Kalau tanya saya, faraid dahulu. Jika waris yang menerima faraid itu tahu habuan dia, dan dia nak lepaskan yang itu kita panggil muafakat tetapi yang pertama sekali dia mesti tahu bahagian faraid dia dan kalau dia nak lepaskan itu adalah hak dia so faraid dahulu lepas tu barulah permuafakatan jika bermuafakat permuafakatan okey assalamualaikum cik saiful adri saiful adli saharudin baru masuk alhamdulillah So kita ada lebih kurang 30-40 orang lebih kurang yang watching kita punya live. Sharekan uh, biar ramai lagi dapat manfaat. Saya baru pergi step pertama. Sebab pengurusan harta sangat besar. Saya baru cerita step yang pertama. Proses-proses bagaimana uh, agihan harta pusaka. Okay? So ini adalah hak si mati yang mana perlu, yang mana perlu didahulukan. Sebelum harta tersebut diagihkan kepada waris-waris faraid. Ramai yang ni kita jumpa. Alah buat apa susah, hang Meninggal je Faraid lah Meninggal je Faraid Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan Meninggal je dia bukan terus otomatik uh, Bahagi harta ikut Faraid Perlu lihat dulu ke Pengkebumian jenazah Hutang-hutang arwah Tuntutan harta sepencarian Wasiat satu per dan juga Barulah lepas tu dibahagikan mengikut Mengikut hukum Faraid okay. Assalamualaikum Puan Amanda, Amanda Lin Darus Baru masuk Alhamdulillah Uh, Syed Faris, memang ramai Alhamdulillah yang melihat live ini So saya dah pergi pada step pertama Bila berlaku kematian Apa perkara yang perlu disegerakan di uh, Pertama adalah hak si mati Pengkembunian jenazah Hutang-hutang si mati, hutang kepada Allah Antaranya fidyah, badal haji Zakat dan sebagainya Jika cukup hal dan nisab dan perlu dibayar okay. Kemudian organisasi bank Biasanya, along uh, Tapi along Along tu pun sebenarnya kira hutang juga sebab tu orang buat pinjaman kan sebab tu dikira sebagai hutang. Okey. Kemudian uh, individu, sahabat-sahabat, sesiapa sesiapa yang buat pinjaman dan sebagainya. So ini perkara pertama yang perlu dilihat sebelum menguruskan harta pusaka, sebelum menguruskan harta pusaka arwah. Okey. So sesiapa yang nak tanya soalan, insya-Allah FB live ni kita boleh terus tanya soalan macam puan ini uh, ni tadi tanya soalan pasal nasab dan sebagainya tapi yang tu kita letak tepi dulu yang tu kita boleh pergi pada deep lagi saya pergi asas saja saya pergi asas supaya kita nampak gambaran secara penuh mengenai mengenai pengurusan harta pusaka so ini perkara yang pertama yang perlu di disegerakan ataupun diuruskan oleh waris-waris uh, perkara utama yang perlu dilihat sebelum menguruskan harta pusaka arwah okey So, Selepas kita dah tengok secara keseluruhan harta-harta arwah dia ada diselesaikan pengkebumian jenazah, dah diselesaikan hutang-hutang arwah, tuntutan harta pencarian, wasiat satu per tiga dan juga pembahagian faraid. Dan hari ini kita dah tahu dah, okay, kita akan dapat bahagian kita mengikut hukum faraid. Tetapi proses pengurusan harta pusaka apa yang perlu dilalui. Okay? Saya asingkan harta ini kepada beberapa kategori. Yang pertama ialah kategori yang berpenama. Kategori yang ada penama. Yang pertama. Okay. So, apakah contoh harta-harta yang ada kategorinya ada penama? Hari ini. Apakah contoh harta-harta? Antara contoh-contoh harta yang berpenama di Malaysia, antaranya ialah KWSP. Yang mempunyai penama. Okay. Tabung haji adalah antara institusi yang mempunyai penama. So koperasi-koperasi ada setengah koperasi tertakluk di bawah akta akta dia dia akan ada letak akan ada letak penama. Dan hari ini untuk pengetahuan tuan-tuan saya selalu ramai jumpa orang kat luar sana. Eh rumah pun ada penama tak? Sebab dia kata dia pernah letak penama dalam rumah dalam apa ni geran tanah dan sebagainya. Kau tanya saya geran untuk hartanah tidak ada penama. So kalau dia kata ada penama, tolong cek balik dokumen apa yang tuan-tuan buat sebab kita tak tahu dan yang pasti saya pasti mengikut Akta Kanun Tanah Negara 1960, tanah memang tak akan ada penama. Okay, so kena cek balik dokumen tersebut. Okay, so ni contoh-contoh harta yang berpenama. Kenapa saya sentuh yang penama dulu? Sebab penama ni adalah perkara pertama yang boleh dicairkan dengan mudah. Sebab tu hari ni orang banyak letak kerja penama. Penama biasanya Orang-orang akan letak anak-anak Tapi itu kalau perempuan Perempuan kalau tanya saya memang dia akan letak Apa penama anak-anak Okay So uh, BMG BEMIGES Oh nama hebat-hebat ni Nazrin Nur Zahir Assalamualaikum Baru masuk Izno Zuli So kita kongsikan Tolong share Supaya lagi ramai dapat manfaat ini Okay So KWSP Biasa kita akan letak penama Okay Uh, penama anak-anak dan sebagainya isteri biasa dia akan letak nama anak-anak tetapi suami biasa dia akan letak nama nama isteri uh, papa men alhamdulillah assalamualaikum selamat datang ke FB Live Wasiah okey so anak-anak bila letak nama anak-anak biasanya perempuan biasa letak nama anak-anak tapi yang selalu kita jumpa letak nama anak-anak yang umurnya 4 tahun jadi kalau, kalau tuan-tuan saya anak umur 4 tahun dia tak akan dapat claim duit tersebut melalui penama dia kena tunggu umur dia 18 tahun. Tapi yang tu nanti kita ulas topik yang lain. Okey, tabung haji. Biasa pun orang kalau letak nama anak-anak kop -anak, saham-saham koperasi. Waalaikumsalam Cik Izwan Rasul. Eh, saham-saham koperasi biasanya pun orang akan letak penama anak-anak. Kenapa penama ni penting? Penama adalah antara harta yang paling cepat dicairkan. Okey, penama anak-anak hanya pergi ke KWSP, tuntut uh, tuntut akaun tersebut dan insya-Allah KWSP akan akan uh, beri uh, penama beri apa akaun tersebut ataupun duit tersebut kepada penama-penama uh, yang berkenaan. Tetapi penama-penama ini sebenarnya bukan pemilik mutlak. Dia bukan memiliki harta secara mutlak. Penama kalau kita ikut balik dalam apa ni majlis fatwa kebangsaan penama hanya sebagai sebagai pemegang amanah ataupun pentadbir yang mana wajib mengagihkan harta ini mengikut hukum faraid tuan-tuan saya cik Ahmad Tarmizi waalaikumsalam cik Ahmad Zek Zek oh ama exact ASB tuan nanti-nanti saya cerita ASB nanti saya cerita saya cerita yang pertama dulu sebab ASB dia memang tak ada penama ASB memang tak ada penama Hah, dah habis masa dah orang jaga time kata dah habis masa saya baru nak start okey so ASB dia memang tak ada penama nanti saya ceritakan apa apa dia punya dia punya kaedah pembahagian dia okey so ini antara harta yang berpenama yang pertama kategori harta pertama Okey, kategori yang kedua ialah biasanya yang dalam simpanan sendiri. Dalam simpanan sendiri. Apa kategori harta yang dalam simpanan diri sendiri? Apa kategori hartanya? Okey, antara kategori harta yang dalam simpanan sendiri, saya bagi contoh. Contohnya barang kemas. Barang kemas ni tak adalah banyak sangat kalau simpan dekat safety box. Kalau simpan dekat safety box yang tuan-tuan kalau barang kemas yang tak berapa berharga ni rasa macam rugi pula bayar safety box kan. Tapi biasanya barang kemas adalah harta yang dalam simpanan sendiri. Ini kategori-kategori harta. Okey. Kemudian apa lagi yang kategori harta yang dalam pegangan sendiri? Contohnya ialah gold bar. Gold bar ni ada setengah orang buka akaun, ada setengah dia beli dia boleh sabar time keeper. Okey okey puan Rizki. Saya minta dia lanjut, saya minta dia lanjutkan lagi time. Tak boleh ni start lambat teknikal lepas tu nak suruh habis cepat kan. Okey. Okey so gold bar. Gold bar biasa orang beli yang 1 gram, 1 gram. Yang itu pun biasanya dalam simpanan sendiri sebab kita ada pengalaman kita pernah jumpa uh, arwah apa ni ataupun uh, jumpa orang yang yang simpan gold bar penuh satu bilik. Tapi bukan bilik, bukan bilik, bilik besar sangat tau. Bilik store yang kecil lah. Okey, kat lantai penuh dengan dengan gold Itu antara harta yang antaranya dalam simpanan sendiri. Okey. So kita ada dua kategori harta. Yang pertama penama, yang kedua dalam simpanan sendiri. Bagaimana ia dicairkan? Yang ini mudah. Biasanya waris-waris akan agih terus mengikut faraid. Biasanya kalau waris-waris fahamlah. Okey. Dan kalau ada waris yang Puan Mas Ayu, selamat datang ke Wasiat Syok Berhad. Okay. First time ni puan masa masuk ni. Okay. So, waris-waris agih mengikut fara'id. Ada setengahnya yang mengikut permufakatan Itu terpulang kepada waris-waris. Tapi, saya, nak kongsi dengan tuan-tuan. Sebelum muafakat, pastikan yang menerima hak tadi tu mengikut fara'id. Dia tahu habuan dia. Dan dia boleh lepaskan hak dia. Okay. So, ni kategori kedua. Kategori ketiga ialah yang menggunakan surat kuasa mentakbir. surat kuasa mentakbir. So hari ni kalau kita cerita mengenai surat kuasa mentakbir, ramai orang tanya saya, "Kak mana sebenarnya Cik Izan dapat surat kuasa mentakbir ni?" So kalau kita nak uruskan harta pusaka, kalau tanya saya kunci untuk mencairkan aset dari sudut undang-undang ialah surat kuasa mentakbir. So apa antara aset yang termasuk dalam dalam uh, apa ni uh, surat kuasa mentakbir? Antaranya saya kongsikan. ESB ASB untuk dicairkan aset di dalam ASB perlu ada surat kuasa mentakbir. Saya belum cerita lagi kat mana nak dapat surat kuasa mentakbir. Saya cerita fungsi dulu surat kuasa mentakbir ni. Okey, macam mana dengan dana CMB wealth yang potong KWSP? Cik Ahmad Tarmizi tanya. Kalau tanya saya surat kuasa mentakbir. Mana yang tak boleh dicairkan atau dipegang oleh institusi-institusi tertentu, kalau tanya saya kebanyakan institusi-institusi ini akan meminta surat kuasa mentadbir. Okey, ataupun dalam bahasa lain yang biasa kita dengar ialah letters of administration ataupun LA dipanggil. Okey, itu kalau di mahkamah tinggi civil lah. Kalau di uh, apa ni di pejabat pusaka kecil dipanggil surat kuasa mentadbir ataupun satu lagi nama dia ialah grant of probate. Yang mana grant of probate ini dapatkan di mahkamah. So apa beza grand probate dengan LA? Saya so, rasa tu kita bincang topik lain. Tan dah sibuk macam ni je kan. Okey. So TSB antara yang boleh dirilis uh, melalui surat kuasa mentadbir. Okey, apa lagi? Account bank yang perlu dirilis melalui surat surat kuasa mentadbir. Okey. So uh, apa lagi yang boleh uh, Cik Izwan harta alih jongkong emas boleh dihibah melalui surat kuasa ini kena cerita topik lain. Ini saya cerita, cerita topik hibah nanti. Topik hibah nanti sebenarnya lagi menarik. Saya akan buat satu sesi lagi FB Live. Saya nak cerita pasal hibah sahaja. Okay? Tapi ini kita pergi asas dulu. Asas. Dia yang mana saya cerita ini, dia tidak membuat apa-apa hibah dan sebagainya. Untuk hibah, kita kita kena cerita topik yang lain. Cik Ahmad Zek Zek, saham. Saham surat kuasa mentakbir. Kalau untuk saham, memang kena... Uh, Puan Nolidang Gani, investment, surat kuasa mentakbir apa sahaja jenis harta yang dipegang oleh yang dipegang oleh institusi-institusi perlu dicairkan melalui surat kuasa mentadbir. Cuma setiap institusi mempunyai perundangan yang berbeza-beza. Saya ambil contoh. Okey, ASB dan sebagainya. Kalau kita tengok ASB biasanya kalau kata nilai akaun tidak melebihi 10,000 dan biasanya waris boleh boleh tuntut secara terus. Aa, bawa surat mati dan sebagainya kalau isteri bawa sijil nikah tetapi kalau melebihi 10000 ah perlu ada surat kuasa surat kuasa mentakbir so ini adalah contoh-contoh pengurusan harta pusaka iaitu ada tiga kategori yang mana harta ini akan dicairkan yang pertama ialah melalui penama yang kedua adalah simpanan sendiri yang biasa kita simpan sendiri handbag dan sebagainya yang biasa kita simpan sendiri dan yang ketiga ialah melalui surat kuasa mentakbir Letters of administration ataupun grant of probate. Isu dia hari ini tuan-tuan, harta-harta ini tidak tertakluk di bawah salah satu aset. Uh, ada setengah orang yang ada harta tertakluk di bawah tiga-tiga. Penama pun ada, buku simpanan pun ada dan surat kuasa mentadbir pun ada. Jadi, hari ini ada setengah waris yang mana dalam simpanan sendiri dah siap-siap agih ada setengahnya yang ada penama, penama pergi tuntut. Tetapi hari ini isu yang paling besar kat mana nak dapat surat kuasa mentadbir, letters of administration dan juga grant of probate. Ini adalah isu yang saya balik minggu awal saya cerita dengan tuan-tuan dan puan-puan iaitu mengenai mengenai uh, proses perundangan yang rumit. Okey. So kat sini tertakluk bawah aset-aset ini. Okey. Saya nak kongsi dengan tuan-tuan, topik terakhir ialah bagaimana nak mendapatkan surat kuasa mentadbir. Tuan-tuan dan puan-puan, surat kuasa mentadbir di Malaysia hanya boleh dapat di tiga tempat sahaja. Tiga sahaja, tak lebih daripada itu. Yang pertama, kalau kita tengok surat kuasa mentadbir nak dapat kat mana, ialah pejabat pusaka kecil. Ini kategori pertama. Yang mana hari ini kalau kita cerita pasal bidang kuasa pejabat pusaka kecil, kalau kita cerita uh, rumah bercagar semua dekat sini, dekat surat kuasa pun tak be. Puan Nurul Dagani. Okey. So kalau kita nak cerita pasal pejabat pusaka kecil ni, apa bidang kuasa dia di Malaysia di bawah Akta Pusaka Kecil 1955? Pejabat pusaka kecil menguruskan harta yang nilainya 2 juta ke bawah. 2 juta ke bawah. Okay. So, Siapa yang ada harta 2 juta ke bawah, kalau nak urus harta, pergi ke pejabat pusaka kecil. Tapi ada syarat. Pejabat pusaka kecil, syarat dia mesti ada hartanah. Ataupun rumah. Ataupun apartment. Ataupun apa sahaja jenis landed property. Okay? Boleh diuruskan di di pejabat pusaka kecil. Kemudian seterusnya, yang nombor dua ialah mahkamah tinggi civil. Mahkamah Tinggi Sivil. Yang mana Mahkamah Tinggi Sivil menguruskan harta kebanyakannya orang pergi Mahkamah Tinggi Sivil lah. Sebab Mahkamah Tinggi Sivil adalah institusi yang paling berkuasa di Malaysia yang boleh menentukan, yang boleh mengeluarkan perintah tanpa perlu melalui pejabat pusaka kecil. Okey, so Mahkamah Tinggi Sivil. Dan yang ketiga ialah amanah raya berhad. So, hari ini, sesiapa yang nak menguruskan harta pusaka, kalau kita cerita pasal pengurusan harta pusaka, perlu melalui tiga agensi ini untuk pastikan harta yang kita ada boleh dicairkan melalui surat perintah yang dikeluarkan oleh pejabat pusaka kecil, mahkamah tinggi sivil dan ARB. Okey. So, saya rewind balik topik wasiat. Mungkin ada tuan-tuan pernah dengar, ada tuan-tuan tak pernah dengar yang kita cerita pasal wasiat pelantikan wasi. Okey. Wasiat pelantikan wasi hanya terguna pakai di mahkamah tinggi sivil sahaja. Hanya itu guna pakai di mahkamah tinggi sivil sahaja. Jika pergi ke pejabat pusaka kecil, dokumen perlantikan wasi tidak terguna pakai. Disebabkan di bawah akta pusaka kecil, tidak perlu ada ada wasiat melantik wasi. So, hari ini tuan-tuan kat luar sana kalau buat wasiat, cuba semak balik wasiat. Adakah yang tuan-tuan buat wasiat membahagikan harta kepada bukan waris maksimum satu per tiga, yang itu mengikut hukum syarak, ataupun wasiat yang melantik, melantik wasi, yang mana hanya terguna pakai di di mahkamah tinggi sivil sahaja. Dan bila diuruskan di pejabat pusaka kecil, insya Allah dokumen pelantikan wasi tidak akan terguna pakai. Okey. So itu yang kita nak kongsikan dengan tuan-tuan. Saya cuba simpelkan lagi. Yang pastinya yang pastinya tuan-tuan kena lihat kat hari ini ialah di mana duduknya kategori-kategori harta ini. Okey, so, sangat teknikal. Kalau saya cerita pergi lebih dalam, ada orang tanya saya, ASB, rumah." Eh, kalau ada soalan yang agak teknikal, tuan-tuan saya mohon tuan-tuan untuk PM kita ataupun tuan-tuan boleh uh, layari laman web kita www. .wasiyahshop.com.my untuk melihat untuk melihat untuk mendapatkan jawapan. Tadi ada orang tanya saya pasal nasab, ada orang tanya saya pasal apa ni hutang dengan nasab, ada orang tanya saya pasal ASB investment dan sebagainya. Tuan-tuan, tuan-tuan boleh hubungi purnin-purnin kami yang ada di seluruh Malaysia untuk dapatkan konsultasi antara purnin-purnin kita yang ada yang saksikan live ini antaranya Cik Kamarul Azri cek Kamal azri adalah perunding kita ataupun kalau alah, kalau susah sangat layari laman uh, laman web kita www.wasiahshop.com.my okey kemudian seterusnya uh, kalau kita tengok kat sini kalau ada soalan saya buka ruang saya bagi 2 minit saja untuk buka ruang untuk tanya soalan Uh, mengenai topik hari ini pengurusan harta pusaka saya dah simplify kan supaya tuan-tuan boleh nampak apa harta yang dicairkan melalui penama apa harta yang dicairkan di Ipoh pun ah puan Nur Dagani ah di Ipoh pun boleh PM dia rupanya ya Allah rupanya dia pun sahabat kita juga hmm okey so siapa yang di Ipoh boleh uh, PM share kan puan Nur Dagani supaya lagi ramai dapat tengok video ni dapat manfaat kadang-kadang ada soalan yang lebih teknikal soalan yang lebih deep ataupun soalan yang orang kata apa ni lebih kepada undang-undang dan boleh PM kita, boleh layari laman web kita. Okay. So, siapa yang melihat sesi live ini boleh apa ni sharekan video ni supaya sama-sama dapat manfaat. Paling penting kenal pasti harta arwah apa harta yang dibahagikan mengikut penama, apa harta yang dibahagikan yang dalam simpanan sendiri yang boleh diagihkan secara terus, apa harta yang perlu melalui surat kuasa mentadbir. Dan kalau tuan-tuan tanya saya, kebanyakan waris-waris bila dia tak tahu nak urus, dia hanya akan uruskan harta yang dalam simpanan sendiri sahaja penama pun tak tahu nak pergi tuntut ke mana dan sebagainya sebab tak tahu harta. Ini kita batal balik pada topik minggu lepas. Siapa tak tengok boleh like FB page kita. Tengok video saya tahun, tahun lepas. Lah. Video saya minggu lepas cerita tentang tips-tips bagaimana nak urus dan rancang harta. Okay? So, time uh, timekeeper dah dah bagi masa masa, -masa kecemasan. So, saya uh, ucapkan ribuan terima kasih pada siapa yang uh, melihat sesi live ini sama-sama Puan Nurul Akma insyaallah a kita akan cuba kongsikan kalau dapat sambutan kita akan cuba. sebenarnya topik saya topik ni adalah topik terakhir yang dibagi kepada saya untuk sesi FB live okey jadi topik yang next akan datang sepatutnya kalau ikut kita punya kita punya planning memang kita nak bagi empat tajuk sahaja mungkin minggu hadapan kita tak pasti lagi ada ke tidak sesi FB live tapi kalau ada requirement ataupun ada Aa, apa ni permintaan daripada tuan-tuan dan puan-puan di luar sana aa, cik azmin mukalit JB okey kemudian oh semua soalam subang jaya sungai Buloh oi banyak betul kawasan saiful ni abang long betul ni semua kawasan ni cover ni kan okey so siapa yang melihat video ni boleh lah sahabat-sahabat kita dalam ni okey cuma sesi ini adalah sesi yang terakhir sebenarnya kalau diikutkan so aa, kalau tuan-tuan nak pastikan FB Live ni ada pada setiap minggu. Uh, InsyaAllah besok ataupun lusa kita akan keluarkan vote. Minta tuan-tuan vote supaya FB Live ni diadakan pada setiap minggu. Okay, kalau tak ada sambutan, uh, saya rasa kalau tak ada sambutan kita akan kita akan stopkan dulu FB Live ni. Tapi kalau dapat sambutan insyaAllah uh, kita akan bagi tajuk yang baru pada minggu hadapan. Saya rasa tajuk yang lebih menarik, lebih uh, spesifik kepada Uh, sesiapa saja Kita akan keluarkan Admin akan keluarkan uh, Dia panggil apa? Dia panggil apa? Apa? Bukan tajuk? Poll uh, Admin akan keluarkan poll Tuan-tuan tolong uh, Tolong apa ni? Uh, tolong poll Poll eh? Poll uh, Tolong poll kan? Undi Tolong undi Supaya sesi ini diadakan pada setiap minggu Susah menonak nak sebut Poll lah undi lah Okay So Haa uh, Okey, uh, siapa habis oh lupa teluk parlimen menggarang eh, air. Okay, Makin banyak pula kawasan ni kan. Okey, so uh, saya mohon tuan-tuan yang ada dalam FB kita tolong vote supaya sesi ini diadakan. Minggu depan kita keluarkan tajuk. Sebenarnya kalau ikut tajuk, uh, kalau ikut tajuk yang saya terfikir minggu depan, saya nak uh, tukar sikit sebab ramai hari ini orang dia suka letak penama anak bawah 18. So saya nak kongsikan dengan tuan-tuan. Apa kesan penama anak bawah 18 tahun. Ini tajuk minggu depan kalau tuan-tuan buat -tuan untuk apa untuk adakan FP live ni pada setiap minggu. Okey. Jadi saya bagi pihak wasiah, saya ucapkan ribuan terima kasih. Ah oh, dah habis marah betul Thank keeper dah terus nak tutup dia ya? sabar-sabar eh. Okey, jadi uh, saya ucapkan ribuan terima kasih bagi pihak uh, wasiah. Uh, InsyaAllah ada rezeki Uh, ada ruang lagi yang diberi ada kesempatan yang diberi oleh Allah SWT kita akan terus konsisten terakhir sekali tuan-tuan uh, harta ini adalah milik kita kita kena pastikan tanggungjawab itu adalah tanggungjawab kita dan jangan letak tanggungjawab itu kepada waris-waris Okay, so uh, saya ucapkan terima kasih. Wabilahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.